Patah kat sini ya. Patah kat sini. Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel, Abis Says ya. Okay, hari ni Abis Says ada satu masalah ya. Real Abis Says Shimano Grappler 301HG. Tom dia tak boleh nak tekan guys. Tak boleh nak tekan. Pusing pun tak berapa nak ngam. Hari nak kena servis guys. Tam tak boleh nak tekan Grappler 301HG. Kali ni habis saya nak buka, nak check apa masalah Tam ni tak boleh nak tak boleh nak engage. Okay, okay guys. Okay, kita buka nut ya. Kita buka handle dulu. Pusing ke kanan ya. Pusing ke kanan. Okey, yang ni terakhir guys. Kat sini ya. Okey, kat sini. Senang sikit nak buka. Macam tu guys. Alamak, inilah guys. Patutlah tak boleh nak engage. Okey, yang ni kita kena cungkil ya. Ini kita kena cungkil. Ni guys. Okey, sekarang ni tam tak boleh nak engage. Okey, kita tengok. Kita tengok apa yang tak kena, apa yang masalah dia tak boleh nak engage, ketat. Okey, yang ni kita spring ni kita buka dululah. Takut terjatuh. Spring dekat pinion gear. Pinion gear support. Okay guys. Kaki yang panjang ni. Ya, yang panjang ni.
Yang panjang ni dekat casing ni guys. Dekat casing ni. Dan yang pendek ni dekat stopper ni guys. Okay. Ha, macam tu guys. Okay guys, seterusnya kita nak cabut pinion gear. Okay, dua skru dah buka, spring. Dua skru kat sini dah buka, spring pun dah buka. Okay. Okay, kita cabut dulu yang ni. Okay, ni spring kat dalam ya. Okay guys. Okay, cara nak buka pinion gear. Okay, tolak je sebelah sini ya. Okay, masukkan sebelah sini, tolak je. Ah. Okay guys, dah keluar. Okay, ni pinion gear. Tempat skru. Dia patah. Jadi dia tak ada kekuatan untuk hold ini punya ni apa? Foundation ni. Okay guys, ni patah kat sini ya. Patah kat sini. Ha, tengok. Itu sebab okey, dia tak dapat nak engage ya. Tam tak dapat nak engage disebabkan clutch cam ni patah guys. Okey. Habis saya dah order. Habis saya dah order daripada Japan. InsyaAllah dalam 3-4 hari lah, 3-4 hari lagi mungkin akan sampai kot. InsyaAllah. Okey, stay tune guys. Kita tukar yang ni ya. 1 week later. Okay guys, alhamdulillah. Okay, spare part sudah sampai guys daripada Jepun. Okay, jom kita lihat. Jom kita tengok apa yang kat dalam ya. Okay guys, sampai sudah. Okay, yang ni yang patah eh. Yang patah yang sebelum ni patah. Patah terus guys. Ni dia panggil clutch cam. Okay, dan yang ini original Shimano punya spare part eh. Okay, Shimano genuine parts. Okay, clutch cam, clutch cam. Okay. Okay, cara pasangnya, pastikan nombor ni di sebelah kiri ya. Dia ada nombor 71712 ni di sebelah kiri. Okay. Masukkan. Dan yang ini di sebelah kanan guys. Ha? Nombor ni di sebelah kiri. Okey, nombor di sebelah kiri dan yang ini di sebelah kanan.
Okey, macam tu guys. Okey, ni macam tu. Okey. Oh, yang ni tricky sikit. Yang ni susah sikit guys sebab dia spring ya. Yang panjang kat body ya. Kaki panjang ni kat body, yang pendek dekat sini ya. Oh, macam tu guys. Kena pegang tu betul guys. Takut terlepas. Okey. Pegang tu betul. Takut terlepas. Satu. Masukkan ni guys. Okay, lepas tu masukkan pin yang dia. Tolak. Okay. Okay, masukkan skru guys. Ikat silang ya. Okey guys, masalah sudah selesai ya. Okey, jom kita pasang guys. Okey, selanjutnya kita pasang balik spring ni ya. Kita pasang balik spring ni. Okey guys, seterusnya kita akan pasang shaft ni ya. Okey, dah masuk lah. Untuk kita masukkan skru guys. Okay guys, kita letak grease sikit ya. Okay, ngam. Okay guys, seterusnya kita masukkan ni disk ya. Masukkan disk. Okey, lepas tu kita masukkan ni ya. Okey. Sebelumnya kita akan pasang drag stack ya dengan main gear. Okey, ni habis saya dah susun. Habis saya dah susun mengikut susunan dia lah. Jadi yang ni dah cuci, cuma kita letak grease ya sikit. Betul-betul sikit guys. Tak boleh banyak. Nah, tak boleh banyak. Bagi ada sikit ya.
Cakap apa bagi ada rasa ya? Okay, lepas tu. Lepas tu masukkan main gear. Hati-hati ya dengan dia punya spring dan lock tu. Ha, yang kat sini ni. Hati-hati ya, jangan terlepas. Okay guys, seterusnya, ini pun sama juga. Sikit je. Secukup rasa. Kasih dia berminyak saja. Berminyak pun sikit je. Okay. Dan kita letak cover. Okay guys, sebab tu kita letak grease lah dekat main gear. Okey, ngam. So start rack. Tekan sikit guys. Okey, lepas tu ni ya. Masukkan locking ni. Masukkan nut. So, screw guys. Okay guys, kita akan macam biasa. Okay, masukkan side cover, side plate. Okay guys. Okay guys, akhirnya sudah siap habis saya repair ya. Alhamdulillah. Okay dah. Dah dapat engage dah guys. Okay, kalau tak dapat engage tu, okay yang ini guys, problemnya. Okay. Ini problemnya. Okay, asalnya dia macam ni. Ha, tapi lubangnya patah guys. Lubangnya dah rosak. Jadi nak tak nak memang kena order spare lah yang ni. Okay guys, sampai sini sahaja video ABC kali ini. Alright. Okay, ABC mengharapkan agar video ini dapat memberi manfaat kepada sesiapa yang bermasalah seperti ABC. Alright. Okey, disertakan sekali di description video ini, ABC akan sertakan link Shopee untuk pencuci gear, main gear, pinion gear dan yang lainnya real oil, real cleaner guys. ABC selalu pakai yang auto trading lah, yang auto trading.
Okey, di description habis saya akan sertakan link pencuci untuk apa ni, real parts. Okey. Okey, dia apa panggil, dia punya content tu, ingredients dia tu degreaser lah, dia macam degreaser. Alright. Okey. If you like what you saw today, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi. See you soon. Bye.